kacik tunang. Oh, buat apa kat sini ya? Buat skoring saya. Eh, awak ni lah namanya cinta. Makin jauh kita tolak, makin dekat dia datang. Duduk kita kuat dulu. Ni buku apa awak tengok ni? Oh, okey, buku setaman. Okey, tak apa. Kena saja cakap awak lah. Okey. Dia ada basic martial art. Rasanya buku ni lagi banyak benda awak nak belajar daripada buku ni. Saya rasa awak boleh keluar kot. Saya ada buku penting nak cari untuk klien. Saya kena keluar? Yes. Ini agak susah sikit sebab kita orang tengah tunggu lagi dapat pembincangan dan sebagainya. Mungkin diteruskan ataupun tak mungkin lagi lah benda tu. Sayang, boleh tak kalau kita cerita pasal benda lain saya pada kerja? Kita kan jarang dapat spend time masa sekali. Sorry, I terlalu excited sangat cerita pasal kerja kan sampai you pun ingatkan I ke tepi kan you. I'm so sorry, I tak ada niat you. Ni pasal Nek Cik dengan Hakim, macam mana diorang sihat? Alhamdulillah diorang sihat. Tadi pun ada call dengan diorang. Tapi itulah, Nek asyik bising je. Bising pasal apa? Nek pelik sebab yalah, kita dah bertunang lama kan. Dah lebih daripada 3 tahun lah pun. Hei, kau tak balik lagi? Awak boleh tak jangan menyibuk kesalahan orang? Ayuh, saya cakap betul. Kalau awak nak balik GB sekarang ni, saya boleh lupakan awak dan masalah. Kita ni kenal pun tak tahu. Ibu nak tahu orang pula. Tak, muka saya ni macam muka penjenayah kan? Sampai susah sangat awak nak percaya ni. Ayuh, awak tengah sakit kan sekarang ni? Jadi takkan sekarang ni awak nak lewat-lewat ke balik? Lagipun awak ada ke pilihan lain?